Soalan 11. Soalan tanya tentang apakah tekanan PB di dalam balon itu. Tekanan yang terdedah kepada atmosfera di sini ialah tekanan atmosfera. Tekanan atmosfera sama dengan PATM. Semakin ke bawah, tekanan semakin bertambah. Jadi tekanan di sini sama dengan PATM campurkan dengan kedalaman H, rho, G. Jadi jawapan sama dengan soalan 11, jawapan sama dengan C. Soalan 17. Berapakah kenaikan suhu selepas dipanaskan selama 10 saat? T sama dengan 10S. Selepas pemanas itu dihidupkan. Pemanas dihidupkan tenaga elektrik. Tenaga elektrik akan tukarkan kepada tenaga haba. Tenaga haba akan dipindahkan ke silinder ini. Jadi tenaga elektrik sama dengan tenaga haba. Tenaga haba yang melipatkan kenaikan suhu sama dengan tenaga haba ialah Q. Q equal MC theta. Okay, sini adalah MC theta. Sebab ini melipatkan kenaikan suhu, jadi ada peningkatan. Berapakah kenaikan suhu di sini? Okay, kita nak carikan ialah ini, kenaikan suhu. Jadi tenaga elektrik, berapakah tenaga elektrik yang dipekarkan? Kita rujukkan kepada kuasa pemanas. Kuasa pemanas sama dengan P sama dengan 1000W. Okay, lagi satu formula yang kamu kena tahu ialah berkaitan dengan tenaga bahagikan dengan masa sama dengan kuasa. Jadi kalau kita nak mencarikan tentang tenaga elektrik adalah sama dengan P darabkan dengan T. Okay, P darabkan dengan T. Jadi di sini sama dengan tenaga elektrik sama dengan P darabkan dengan T. P kuasa kuasa pemanas sama dengan 1000. Masa kita gunakan yang saat ialah darabkan dengan 10 sama dengan M. M jisim. Jisim sama dengan 5 kg. 5 darabkan dengan C. C ialah muatan haba tentu C. Jisim ialah M. Muatan haba tentu sama dengan 400. 400 darabkan dengan kenaikan suhu. Jadi kenaikan suhu sama dengan 1000 darabkan dengan 10. Kemudian bahagi dengan 5 darabkan dengan 400. Jadi ini sama dengan, jawapan adalah sama dengan jawapan D. Soalan 24. Maklumat diberikan ialah pembesaran teleskop sama dengan 20 kali. Pembesaran kita gunakan simbol M, M sama dengan 20. Maklumat lain yang diberikan ialah panjang fokus untuk kanta objektif. Panjang fokus untuk kanta objektif O sama dengan 100 cm. Sekarang kita nak cari ialah panjang fokus bagi kanta mata. Kita nak cari ialah FE, E for eyes, O for object. Formula yang didapat ialah M equal pembesaran untuk teleskop M equal FO bahagi FE. M sama dengan 20, FO sama dengan 100. Okay, kita nak cari ialah FE. Jadi FE sama dengan 100 bahagi 20. Jadi sama dengan 5 cm. Soalan 27. Apakah yang berlaku kepada gelombang bunyi apabila ia masuk air, selepas ia memasuki air?
Maksudnya dia dari udara, dari bahagian udara, dia pergi ke air. Gelombang bunyi perlukan medium untuk merapat. Gelombang bunyi bergerak lebih cepat di dalam pepecah daripada cecair kemudian kepada gas. Sebab ia memerlukan medium untuk merapat. Jadi, dia memerlukan medium. Jadi, dia lebih cepat di dalam pepecah daripada cecair dan daripada gas. Jadi, dia semasa dari udara, dia bergerak ke masuk ke dalam air, ialah dalam cecair. Hal laju bertambah. Hal laju semakin bertambah. 27 ialah C.